But today yang penting tu penjaja. Kita tak boleh ada macam di Bandar Raya Kuala Lumpur ni dengan gedung-gedung besar. Jadi bagi yang agak baik. Jadi saya punya rencana dengan Datuk Bandar, Datuk Pengarah, ialah cari jalan yang mana ikut peraturan dan lesen diberikan kepada penduduk tempatan. Kalau dia serah kepada yang lain, kita akan tarik balik. Ya. Kemudian ada beberapa kawasan macam pembersihan, macam naik air, parit dan juga ni hubung akan kita perbaiki segera tahun ini juga. Terima kasih.